Kesukaran mendapatkan bekalan di kawasan Tanah Tinggi Canberra Highlands dijadikan kesempatan untuk pengedar dadah menjual barang terlarang itu dengan harga tinggi bagi memperoleh keuntungan berganda. Ketua Polis Daerah Canberra Highlands Deputy Superintendent Asyari Abu Samah berkata, hasil risikan dan maklumat awam pasukan Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik, ibu pejabat polis daerah itu menyerbu sebuah rumah sewa seorang suspek lelaki tempatan berusia 36 tahun di Ringlet kira-kira 12 tengah hari pada Isnin lalu. Beliau berkata ketika ditahan, suspek seorang penganggur dan mengedar dadah secara bersendirian sedang membungkus dadah itu disyaki untuk dijual kepada pelanggan tetap di sekitar kawasan Tanah Tinggi. Katanya siasatan awal mendapati dadah itu dijual pada harga RM100 bagi satu tiup yang beratnya antara 0.5 gram hingga 1 gram berbanding harga pasaran luar hanya RM40 hingga RM50 bagi satu tiup. Pegawai saya daripada bahagian siasatan jenayah narkotik IPD Canberra Highlands yang diketuai oleh ASP Muhammad Syaiful Azri bin Ghazali, iaitu ketua bahagian narkotik daerah sendiri, telah membuat serbuan di sebuah rumah di alamat Pacat Dulat Park di Ringlet. Dalam serbuan ini yang dibuat pada jam lebih kurang pukul 12 tengah-tengah hari dan di dalam pemeriksaan dibuat kepada suspek ini, pihak polis telah menjumpai satu bungkusan plastik loksina di tubuh beliau yang mana di dalamnya telah mengandungi sebanyak 61 paket plastik kecil-kecilan bentuk kristal yang disyaki dadah jenis syabu lah. 7 gram kalau dinilaikan dengan duit adalah lebih kurang berharga RM17,000 lebih. Jadi suspek ni kita percaya telah menjalankan aktiviti ini di daerah kameran sejak beberapa bulan yang lepas. Dan maklumat daripada awam inilah yang menyebabkan kita dapat maklumat ini dan terus kita membuat serbuan di alamat suspek setelah risikan dibuat.